Pengukuran indeks kepuasan para jemaah haji terhadap perkhidmatan tabung haji berada pada tahap melebihi 84%. Ditambah dengan penerapan ISO 9001 sejak tahun 2006, segala pengiktirafan mampu menjadi pendorong agar setiap petugas terus berkhidmat cemerlang. Demikian dinyatakan Ketua Rombongan Haji Malaysia Datuk Syed Salih Syed Abdul Rahman di Mekah. Berucap di Majlis Ta'aruf, Rombongan Haji Malaysia dengan Muassasah Asia Tenggara Musim Haji 1434 Hijrah, Syed Salih merakamkan keyakinan bahawa kerjasama yang baik di antara barisan kepimpinan Muassasah Asia sudah lama wujud dan berdoa agar berkekalan. Kerajaan Arab Saudi telah pun sentiasa tiap-tiap tahun apabila kita berjumpa dengan pihak kerajaan dan juga agensi-agensi haji telah memuji akan pengurusan haji, tabung haji dan juga daripada Malaysia. Bahkan banyak negara dari seluruh dunia datang ke tabung haji setiap tahun untuk mempelajari dan berkongsi pengalaman tabung haji dan sistem haji tabung haji. Saya ingin menyatakan di sini bahawa kejayaan tabung haji ini tidak boleh dicapai dengan sendirinya. Malah Muassasah Asia Tenggara yang dibawa pimpinan yang berbahagia Tan Sri Syekh Zuhair Abdul Hamid Sedayu telah memainkan peranan yang besar dalam kejayaan ini. Jazakumullah khairan kathirun. Umum sedia maklum, Kerajaan Arab Saudi terpaksa mengurangkan jumlah jemaah dari seluruh dunia berikutan kerja menaik taraf kemudahan dan pembangunan yang sedang dilakukan di sekeliling Masjidil Haram dan juga berhampiran Baitullah sendiri. Kerja menaik taraf kemudahan dan pembangunan dengan bermatlamatkan memastikan lebih ramai umat Islam dapat mengerjakan ibadah haji dalam keadaan yang selesa. Kami berdoa semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kebaikan kepada Duli Yang Maha Mulia Raja Abdullah dan Kerajaan Arab Saudi keseluruhannya dan berharap segala perancangan baik yang telah diadakan dan akan terus diadakan melibatkan projek-projek pembangunan ini dalam pelbagai sektor dan urusan haji mencapai kejayaan. Semoga semua usaha baik itu membantu kita menyantuni tetamu Allah dan memberi keselesaan kepada jemaah haji menjalankan ibadah haji mereka. Seterusnya, jemaah Malaysia menyambut baik usaha pemerintah Arab Saudi yang terus mengambil langkah mengukuhkan hubungan baik dua hala dengan Malaysia untuk kemaslahatan para jemaah haji. Usaha juga diteruskan merapatkan lagi persahabatan dan persefahaman antara pihak tabung haji terutama pengurusan maktab. Majlis Ta'aruf dihadiri Ketua Muassasah bagi Asia Tenggara Tan Sri Syekh Zuhair Sedayu beserta barisan pengurusan Muassasah musim haji tahun ini. Bertepatan dengan sambutan Jubli Emas Tabung Haji yang disambut tahun ini, Syed Salih mahu petugas tabung haji untuk terus mencerminkan evolusi penambahbaikan yang mencerminkan satu pencapaian umur yang sangat dewasa.